Secara keseluruhannya, jumlah kemalangan pada operasi kali ini adalah sebanyak 17.632 kes. Telah menunjukkan peningkatan sebanyak 2.796 kes atau kenaikan 18.8% berbanding op selamat 4 tahun 2014. Jumlah kemalangan maut pula telah meningkat sebanyak 34 kes atau 22.4%, iaitu daripada 152 kes kepada 186 kes. Jumlah kematian juga meningkat sebanyak 40 kes atau 25.2%, iaitu daripada 159 kematian kepada 199 kematian. Penunggang dan pembonceng motosikal masih merupakan penyumbang tertinggi kepada statistik. Walaupun statistik